Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, berita pagi bersama saya Syairul Islam. Perdana Menteri dijangka mengadakan pertemuan secara individu dengan pemimpin perniagaan terkemuka Amerika di luar mesyuarat pemimpin ekonomi APEC AELM di San Francisco yang bermula hari ini hingga 17 November. Ia bagi mengutamakan pelaburan bernilai tinggi selaras strategi di garis rangka kerja ekonomi madani dan pelan induk perindustrian nasional 2030 NIMP 2030. Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadual mengadakan pertemuan dengan beberapa pemimpin ekonomi APEC untuk meneroka dan mengukuhkan kerjasama dua hala dalam pelbagai bidang, Perdana Menteri juga dijangka menyaksikan pertukaran MOU antara syarikat BlackBerry dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dalam kerjasama keselamatan cyber. Sementara itu, MITI turut mengatur pertemuan secara individu dengan pengurusan tertinggi Google, Enovix, Microsoft dan TikTok. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Faridah Yusof meneruskan jawat lawatan rasmi beliau ke Shanghai dengan mengadakan kunjungan hormat ke atas Datuk Bandar Gongjeng di Pejabat Kerajaan Perbandaran Daerah Huangpu. Pertemuan yang diadakan kira-kira pukul 5.15 petang itu membolehkan kedua-dua pemimpin berkongsi pandangan serta pendapat berhubung perdagangan serta hubungan dua hala antara Kuala Lumpur, Beijing. China merupakan rakan dagang terbesar Malaysia sejak 14 tahun lalu. Pada tahun 2022, Nilai ekspor produk agrikomoditi komoditi Malaysia ke China menyumbang 12.8% daripada jumlah ekspor komoditi pertanian Malaysia di pasaran antarabangsa dengan nilai 26.46 bilion ringgit, meningkat sebanyak 11% berbanding tahun 2021. Kira-kira 40 buah rumah di Taman Meru, dua si terjejas selepas dilanda ribut dan hujat lebat petang semalam. Beberapa kediaman rosak teruk apabila sebahagian bumbung rumah diterbangkan angin. Angin dan juga hujan lebat yang telah menjejaskan kebanyakannya atap-atap dan juga bumbung-bumbung rumah. Okay. Okey, uh, di sini kawasan yang terjejas adalah kawasan uh, Taman Meru uh, 2C uh, daripada persiaran uh, saya boleh kata 18 hingga persiaran 30. Kerja-kerja pembaikan aset sedang dilakukan oleh tenaga nasional berhad selain pemantauan oleh pihak berkaitan termasuk pihak polis dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Kalau kata tengok ni memang belakang memang habis lah. Dia punya bumbung semua habis. Atas atap dekat belah depan pun ada yang pecah. Yang macam sini pun atas pun. Ha, dia bocor lah kan. Ha, dia terbang. Ha, saya tak ada sini. Jiran-jiran ha, depan rumah saya bagi tahu. Ha, dia... Ya memang ribut. Memang ribut lah. Angin kuat dia kata. Pasal rumah dia pun kena juga. Saya juga saya dekat luar ni lah duduk. Saya kalau hujan saya tak duduk lah rumah. Saya duduk luar ni. Ha, angin kuat mula-mula tu memang kuat. Lepas tu dia hujan, dalam hujan dia tu. Itulah angin datang. Saya dah masuk dua kali ni Dua kali. Dulu tak tak tanuk sangat kan. Hmm. Memang kawasan ni memang selalu kena. Saya kat bilik, mas, mak saya tengah masak tu yang tengah terbang atas-atas atas ni. Tu masa tu kelang kabut masa tu. Tak tahu nak cakap apa lah. Oh, kuat, belah sana pun habis depan. Batu semua terbang. Susulan kejadian, Pusat Pemindahan Sementara di Dewan Orang Ramai Majlis Bandaraya Ipoh, Taman Meru Ipoh dibuka pukul 8 malam tadi. Sementara itu, lima kawasan di daerah Hulu Perak dilanda banjir kilat petang semalam. Menurut Pusat Kawalan Operasi Daerah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, kawasan terlibat adalah Pekan Greek, Kampung Tanjung Kala, Kampung Ulu Kenderung, Bendang Kerajaan dan Kampung Pecah Batu. Kejadian pada pukul 6.25 petang itu berpunca daripada hujan lebat berterusan selama lebih 3 jam sehingga menyebabkan air sungai melimpah ke kawasan berhampiran. 25 buah rumah serta 4 rumah kedai dinaiki air namun tiada pusat pemindahan sementara dibuka. Enam van dan sebuah lori menggelonsor ke dalam mendapan tanah dalam satu kejadian di Jalan BPU6 Bandar Pucung Utama. Penolong pengarah operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JPPM Selangor, Ahmad Mukhlis Mokhtar berkata pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian pada pukul 6.46 petang semalam. Seramai 10 anggota serta 3 jentera dari Balai Bomber dan Penyelamat Puchong dikejarkan ke lokasi kejadian. Sebaik tiba pihaknya mendapati mendapan tanah berlaku di tempat letak kenderaan Majlis Bandaraya Subang Jaya MBSJ. Tiada mangsa terlibat dalam kejadian tersebut. Jelas Ahmad Mukhlis, anggota bertugas telah memastikan sekitar kawasan dalam keadaan selamat dan tindakan selanjutnya akan diserahkan kepada polis dan MBSJ. Jabatan Tenaga Kerja JTK telah diarah mengambil tindakan tegas terhadap majikan culas membayar gaji kepada pekerja. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar menegaskan kerajaan tidak akan berkompromi terhadap pengabaian pekerja oleh majikan selaras usaha memastikan Malaysia bebas daripada amalan buruh paksa. Okay. Perkara ini bukan perkara pertama kali kita sebut. Kita dah sebut perkara ini berulang kali. Dan kalau ada juga majikan yang, yang uh, mengabaikan dan cuai uh, uh, dan tidak mahu uh, uh, berhati-hati dalam isu ini, maka uh, tidak akan tegas uh, uh, akan diambil dan uh, saya tidak uh, akan memberi pertimbangan. Okay? Uh, dan uh, uh, saya akan memastikan bahawa pihak JTK akan mengheret mereka ke mahkamah. Sebelum ini, Duta Besar Indonesia ke Malaysia, Datuk Hermono dilaporkan berkata isu pengenaan pembantu rumah Indonesia di Malaysia memerlukan penyelesaian segera dan penguatkuasaan lebih ketat. Kira-kira 90% aduan diterima kedutaan Indonesia berkaitan pekerja domestik antaranya tidak dibayar gaji bulanan. Tiga individu rentung selepas kereta dinaiki melanggar sebuah lori sampah sebelum terbakar di kawasan perindustrian bercam malam tadi. Identiti mangsa masih belum dapat dikenal pasti. Penolong pengarah bahagian operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat JBPM Perak, Sabaruzi Nur Ahmad berkata pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian pada pukul 8.05 malam. Sepasukan anggota daripada Balai Bomba dan Penyelamat BBP Ipoh dibantu BBP Tambun dan pasukan bomba sukarela PBS bercam kemudian bergegas ke lokasi. Setibanya di tempat kejadian mendapati sebuah kereta telah terbakar 95% selepas merempuh bahagian hadapan lori sampah yang turut terbakar 50%. Ketiga-tiga bangsa ditemukan rentung dalam kereta. Cadangan menaikkan harga beras putih tempatan daripada RM2.60 sekilogram kepada RM3.20 sekilogram bukan langkah relevan buat masa ini. Pakar ekonomi berpandangan, fokus kini seharusnya terarah kepada program keselamatan makanan bagi menambah hasil pengeluaran beras tempatan. Apa yang kita perlukan hari ini ialah uh, kesejahteraan rakyat dan rakyat inginkan harga yang kekal rendah untuk boleh terus hidup dengan sejahtera dan uh, mungkin kita perlu terus kepada uh, rancangan uh, uh, jangka pertengahan dan panjang dalam uh, program keselamatan makanan menambahkan lagi pengeluaran uh, beras tempatan kita hanya memerlukan 38% lagi dan kalau kita mempunyai cukup ke pengeluaran tempatan kita boleh sebenarnya mengekang import bagi beras-berasah luar negara beliau juga berpendapat struktur perniagaan beras di Malaysia perlu dirombak bagi menghadkan penglibatan orang tengah Saudara teruskan sokongan dan bantuan untuk rakyat Palestin dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah.